Jadi hari ini adalah kita, saya membuat lawatan melihat perkembangan Perintah Kawalan Pergerakan yang diperketatkan ataupun PKPD. Kalau nak sebut PKPD ni kat kawan-kawan Selangor confused sebab kita ada 34 mungkin PKPD. Saya boleh katakan ini adalah PKPD bersasar. PKPD bersasar. Kita ada 6 mukim, kita ada 7 lokaliti. Ini salah satu lokalitinya. Semalam di Sepang lokaliti yang lain. Tempoh hari di Bentari Kot lokaliti yang lain. So lokaliti ini dinamakan sebagai lokaliti Pangsapuri Seri Bayu. Seri Ayu, Seksyen 4 Bangi, Bandar Baru Bangi. Dan ini kebanyakannya ataupun 100% adalah penempatan pekerja ataupun asrama pekerja yang telah diletakkan di sini. Kenapa keputusan ini dibuat dan dicadangkan oleh JKNS dan juga Jawatankuasa Bencana Daerah Hulu Langat? Kerana kita mendapati lebih daripada 100 kes sejak daripada dahulu, dan yang terbaru ada lebih kurang 44 kes atau 45 kes yang ada di sini. Dan kita telah membuat satu koden dan kepungan, dan pada waktu ini kita telah mengenal pasti lebih kurang 118 kes positif daripada saringan yang dibuat melibatkan lebih kurang 392 pintu dan 2,332 orang yang tinggal di sini. Hari ini kita mulakan sekitar 1,000 orang, besok lagi 1,000 orang lebih kurang. Jadi dijangkakan dalam tempoh 2 hari kita akan mampu untuk memvaksin hampir keseluruhan pekerja-pekerja yang tinggal di sini. Kebanyakan majoritinya adalah daripada kilang Sony yang berdekatan di sini, dan juga ada beberapa kilang-kilang lain yang turut menempatkan pekerja-pekerja mereka di sini. Juga saya nak maklumkan hasil daripada maklum balas yang saya terima. Setakat semalam, kadar vaksinasi di negeri Selangor untuk penduduk ataupun persentasenya telah meningkat hampir kepada 9.8%. Maknanya saya percaya dalam minggu ini Selangor akan melepasi threshold 10% penerima vaksin di kalangan ratio penduduk ataupun penduduk dewasa di dalam negeri ini.